Laporan seterusnya, penganjuran Festival Kesenian dan Kebudayaan Islam Antarabangsa Putrajaya mampu menonjolkan sisi Islam yang berbeza ketika istilah Islamofobia mempengaruhi masyarakat dunia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, dengan menonjolkan seni dan budaya, festival itu dapat mengambil peranan untuk menangkis stigma terhadap Islam dengan penglibatan masyarakat daripada pelbagai latar belakang untuk menghargai kepelbagaian kesenian dan kebudayaan negara-negara Islam. Muktahir ini wujudnya istilah Islamofobia, di mana Islam telah disalah anggap dan dikaitkan dengan pelbagai konotasi negatif yang menyumbang kepada persepsi buruk dan sikap prejudis masyarakat dunia terhadap Islam. Maka penganjuran Piyakuf ini sesungguhnya berlangsung tepat pada waktunya. Saya yakin insya-Allah festival ini berupaya menjadi landasan kepada penyatuan ummah selain mengagalakkan interaksi dalam kalangan peserta dan pengunjung. Dr. Wan Azizah juga berkata elemen seni dan budaya mampu menjana ekonomi negara. Malah pada tahun lalu, hasil pendapatan daripada sektor kebudayaan negara seperti pameran kesenian dan persembahan-persembahan kebudayaan telah mencecah sebanyak RM529.8 juta. Beliau yakin jumlah itu akan bertambah seiring dengan peningkatan pengunjung ke festival seperti Piyakuf. Lebih-lebih lagi, negara akan menganjurkan Tahun Melawat Malaysia 2020 yang menyasarkan kedatangan 30 juta pelancong antarabangsa.